Stadium Malawati di Shah Alam akan beroperasi sebagai Pusat Penilaian COVID-19 CAC bagi daerah Petaling mulai esok. Pengarah Kesihatan Selangor, Datuk Dr. Syahari Ngadiman berkata ia akan menggantikan Dewan Majlis Perbandaran Subang Jaya di SS15 berikutan kapasitinya yang boleh menampung lebih ramai pesakit COVID-19. Menurut beliau, CAC di Dewan MPSJ hanya mempunyai kapasiti seramai 500 pesakit sehari berbanding CAC di Stadium Malawati yang boleh menampung sehingga 1,500 pesakit. Keputusan itu dibuat berikutan jumlah kes baru di daerah Petaling yang meningkat. Jelasnya, CAC itu akan beroperasi dari Isnin hingga Sabtu dan ditutup pada Ahad. CAC berkenaan akan memainkan peranan untuk menilai pesakit COVID-19 sebelum menempatkan mereka di hospital, pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 di Serdang atau hanya diarah menjalani kuarantin di rumah. Beliau berkata selain Stadium Malawati, CAC turut beroperasi di 8 daerah lain seperti Kelang, Kuala Selangor, Sabak Bernam, Gombak, Hulu Selangor, Hulu Langat, Sepang dan Kuala Langat. Pejabat Kesihatan Daerah Petaling menerusi hantaran Facebook memaklumkan jika disahkan positif COVID-19, orang ramai boleh membuat janji temu di CAC menerusi talian.